Ah, Rebi. Ah, Bruto. C'est gagné. Ada budi kes, jadi baru kerja ni lo. Kerja ni dah lah, ni yang mana? Kes itu. Ini kerana lepas ni character. Kau ni orang belum mesti suka sejat lo. Aduh, kahwin berapa? Seni kau mana ya? Ini lepas ni personal interest lah. Lepas ni ni kau kes. Abang missing ya sahro, udah dua kat tayar tu. Cepat, okana.